Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Ayatuddin Abu Safa Billah Shah berkenan mengurniakan surat cara pelantikan kepada empat hakim Mahkamah Rayuan pada majlis di Istana Negara. Mereka ialah Datuk Ghazalicha, Datuk Sri Mariana Yahya, Datuk Sri Datuk Si Mi Chun dan Datuk Hashim Hamzah. Sebelum ini, Datuk Ghazali ialah Hakim Mahkamah Tinggi sejak 2007, sementara Datuk Sri Mariana Hakim Mahkamah Tinggi sejak 2010. Dan manakala Datuk Si dan Datuk Hashim merupakan Hakim Mahkamah Tinggi sejak tahun 2014. Istiadat pengurniaan surat cara pelantikan dihadiri Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Taqiyuddin Hassan dan Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Rohana Yusof. Terhadir Hakim Besar Malaya Tan Sri Azhar Muhammad serta Hakim Besar Sabah dan Sarawak Datuk Abang Iskandar Abang Hashim.